Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bagi kursus GGJD 5022 iaitu sekolah dan masyarakat, kumpulan kami telah membuat kajian tentang kesan penggunaan tahap penguasaan bilik darjah dalam menilai tahap pencapaian murid-murid dalam perspektif guru sekolah rendah dan menengah. Berikut merupakan barisan ahli kumpulan kami yang terdiri daripada Afiratul Husna binti Muhammad, Hajar Ashikin binti Muhammad Halimi, Nur Syahmi Inani binti Zamani, Muhammad Syahril Iqwan binti Mansur, Nur Azza Ilmi binti Azahari dan saya sendiri Nur Filzati Munirah binti Musa. Berdasarkan tinjauan literasi yang dibuat, dengan pelaksanaan PBD dapat memberi penilaian berterusan. PBD membolehkan guru menilai perkembangan murid secara menyeluruh dan berterusan berbanding peperiksaan sumatif. Kedua, mengurangkan tekanan murid. PBD membantu mengurangkan stres murid terutamanya di sekolah rendah dan memberi peluang untuk belajar dengan lebih santai serta meningkatkan motivasi. Ketiga, memfokuskan kepada kemahiran berfikir di sekolah menengah, PBD memberi penekanan kepada penguasaan kemahiran berfikir kritis, penyelesaian masalah dan kemahiran praktikal selaras dengan keperluan abad ke-21. Seterusnya memberi cabaran kepada guru di mana guru menghadapi cabaran seperti kekurangan latihan, masa yang terhad dan beban kerja yang tinggi yang boleh menghalang penilaian yang konsisten dan berkesan. Dan yang terakhir terdapat perbezaan persepsi guru di mana guru sekolah rendah lebih menyokong PBD kerana penilaian yang holistik sementara guru sekolah menengah menghadapi cabaran besar dalam menguruskan bilangan murid yang ramai dan kemahiran yang lebih kompleks. Objektif kajian. Berdasarkan kajian yang dijalankan, terdapat tiga objektif utama yang perlu dikaji makna kesan penggunaan tahap penguasaan pertaksiran belajar dalam menilai tahap pencapaian murid dalam perspektif guru sekolah rendah dan sekolah menengah. Antara objektif kajian adalah mengenai, mengenal pasti keberkesanan pentaksiran bilik darjah dalam mempengaruhi perkembangan murid di sekolah. Objektif ini juga bertujuan untuk menilai pencapaian murid dari segi perkembangan mental dan fizikal murid di sekolah melalui kaedah yang berkesan seperti pentaksiran bilik darjah atau PWD. Selain itu, untuk mengkaji cabaran, cabaran guru dalam pelaksanaan perasaan video jahit di sekolah. Guru ditugaskan untuk menilai pencapaian murid tetapi kaedah diguna pakai mungkin menjadi masalah pada guru. Kajian ini ingin melihat adakah perasaan video jahit menjadi cabaran buat guru di sekolah rendah dan sekolah menengah. Akhir sekali, objektif dijalankan adalah untuk mengenal pasti impak dari pada pelaksanaan pedasan bidajah terhadap guru tetapi selain darjah, mungkin menjadi metod utama bagi guru untuk melihat tahap pencapaian murid justru itu hasil daripada pelaksanaan pentasiran bilik darjah ini akan dikaji untuk mencapai objektif dijalankan. Sekarang saya akan menerangkan metodologi bagi kajian kami. Kami menggunakan kaedah kuantitatif iaitu untuk mendapatkan analisis yang lebih jelas dan boleh diukur secara lebih tepat. Jadi untuk kajian ini, sebanyak 30 soalan diagihkan kepada responden melalui aplikasi Google Form. Dan soalan-soalan yang kajian ini dibahagikan kepada empat bahagian iaitu demografi responden, tahap keberkesanan PBD, cabaran guru dan kesan pelaksanaan PBD terhadap guru. Dan kajian ini juga dapat membandingkan keberkesanan PBD di sekolah rendah dan sekolah menengah iaitu soalan ini diberikan kepada 15 guru dari sekolah rendah dan 15 guru dari sekolah menengah di semenanjung Malaysia. Hasil daripada kajian yang digunakan menggunakan kaedah deskriptif yang menerangkan dan meringkaskan data dalam bentuk yang lebih senang difahami. Analisis kajian yang telah kumpulan kami lakukan pertama adalah untuk menanyakan pendapat para guru tentang keberkesanan PBT terhadap perkembangan pelajar. Ramai guru bersetuju bahawa PBD yang dilakukan menjadikan aktiviti PDP menjadi lebih menarik. Hal ini kerana dengan adanya PBD, para guru boleh melakukan inovasi dengan menggunakan teknologi seperti kahoot dan quizzes online yang mana dapat menarik perhatian para pelajar. Selain itu, mereka dapat mengaplikasikan ilmu yang mereka ada di dalam aktiviti pembelajaran dan pelajaran tersebut. Kedua, pemahaman murid juga menjadi lebih efektif. Buktinya, murid menjadi mudah memahami konsep yang ringkas tanpa perlu diterang oleh guru dengan lebih terperinci. Di sebalik itu, sekiranya murid kurang faham, para guru dapat mengambil tindakan segera. Di samping itu, guru juga dapat melakukan pemantauan serta melihat tahap perkembangan murid. Dan yang terakhir, PBD dapat memberikan gambaran yang menyeluruh mengenai pencapaian murid. Pencapaian murid dipengaruhi oleh tahap motivasi. Dengan adanya PBD, guru dapat tahu tahap motivasi seseorang murid. Di mana sekiranya tahap motivasi mereka di dalam keadaan yang baik, maka pencapaiannya juga adalah tinggi dan sebaliknya. Seterusnya, Guru juga dapat memberikan kaedah yang sesuai sekiranya murid uh, tidak faham. Seterusnya pula kita akan lihat dari segi cabaran guru dalam pelaksanaan PBD di sekolah mengikut jadual tiga. Faktor utama ialah latihan yang tidak mencukupi. Kebanyakan guru kurang pasti sama ada mereka telah mendapat latihan yang mencukupi ataupun tidak. Ini bermakna guru sendiri kurang kesedaran akan pendedahan pelaksanaan PBD. Hal ini akan menjadikan mereka kurang yakin untuk mengendalikan PBD dengan baik. Seterusnya ialah kekangan masa. Seperti yang kita tahu, proses yang panjang diperlukan untuk merancang, menilai dan melaksanakan PBD. Sebahagian daripada responden juga telah bersetuju bahawa kekangan masa merupakan salah satu cabaran terbesar PBD. Hal ini kerana proses untuk melakukan PBD berjalan sepanjang tahun. Akhir sekali ialah faktor usia guru yang berusia tidak cekap dalam penggunaan teknologi hal ini menyebabkan mereka kurang motivasi untuk mendalami ilmu penguasaan mereka juga merasakan sudah tidak mampu lagi untuk mengendalikan PBD kerana berfikiran akan bersara tidak lama lagi seterusnya mari kita lihat pula analisis kajian dari objektif ketiga kajian mengenai kesan pelaksanaan PBD terhadap guru Pelaksanaan PBD terhadap guru memberikan kesan yang kurang memuaskan apabila mendapati seramai 15 guru iaitu separuh daripada peratusan bersetuju bahawa pelaksanaan PBD meningkat bebanan kerja mereka. Hal ini bertepatan dengan cabaran pelaksanaan PBD di mana 63.3% guru bersetuju bahawa pelaksanaan PBD memerlukan masa dan usaha yang signifikan. Dalam pengkajian seterusnya, kajian mengkaji adakah PBD memberi kesan dalam gangguan terhadap proses PDP. Hasil dari kajian menunjukkan seramai 13 guru tidak pasti sama ada pelaksanaan PBD mengganggu kelancaran proses pengajaran di dalam kelas. Manakala 10 orang guru yakin bahawa PBD tidak mengganggu kelancaran proses PDP. Dalam pada itu pula, itu seperti murid tidak menguasai kemahiran 3M boleh memberi cabaran besar kepada kelancaran kelas dan seterusnya menjejaskan keberkesanan PBD separuh separuh peratusan guru memiliki murid yang berkemahiran 3M sebilangan besar guru bersetuju bahawa anak murid mereka diletakkan di dalam kelas yang bersesuaian dengan tahap pembelajaran masing-masing keseluruhan proses pem, proses pelaksanaan PBD meningkatkan kesan yang positif terhadap perubahan guru setelah mendapati majoriti guru bersetuju bahawa guru akan memberi maklum balas kepada murid supaya murid dapat menambah baik hasil pembelajaran mereka. Okey, analisis kajian keberkesanan pentaksiran bil darjah berdasarkan jadual 5. Guru sekolah rendah mempunyai keyakinan lebih tinggi atau besar terhadap keberkesanan pentaksiran bil darjah PBD berbanding guru sekolah menengah dalam kebanyakan aspek yang dikaji guru sekolah rendah lebih bersetuju bahawa PBD berkesan untuk menilai tahap pemahaman murid sebanyak 80% memberikan gambaran yang keseluruhan tentang pencapaian murid 80% dan membantu menentukan kekuatan dan kelemahan murid sebanyak 66.7% sebaliknya guru sekolah menengah mempunyai perspektif yang lebih sederhana dan kurang bersetuju tentang perkara seperti membantu memahami motivasi pelajar sebanyak 66.7% dan memantau perkembangan pembelajaran sebanyak 47.46.7%. Secara keseluruhannya, berbanding guru sekolah menengah, guru sekolah rendah lebih cenderung percaya bahawa PBD boleh membantu murid menjadi lebih baik, mendorong cara baru untuk mengajar dan menyokong perkembangan pembelajaran. Ini menunjukkan bahawa kaedah PBD di peringkat rendah lebih berkesan tetapi pelaksanaan di sekolah menengah mungkin memerlukan perlu nambah baik. Hasil kajian seterusnya, jadual 6, perbandingan guru sekolah rendah dan menengah mengenai cabaran guru dalam pelaksanaan PBD di sekolah. Pertama, berkaitan latihan PBD, sebanyak 40% guru sekolah rendah tidak bersetuju mengenai kekurangan latihan PBD berbanding 53.3% guru sekolah menengah yang kurang pasti tentang persediaan latihan. Kedua, kekangan masa, sebanyak 53.3% guru sekolah rendah dan 60% guru sekolah menengah bersetuju. Kekangan masa adalah cabaran utama dalam pelaksanaan PBD dengan banyak masa diperlukan untuk merancang dan melaksanakannya. Ketiga, sumber dan alat PBD kedua-dua peratus tertinggi dari guru sekolah rendah dan sekolah menengah adalah kurang pasti sama ada sumber dan alat yang disediakan mencukupi kerana ia berbeza mengikut subjek dan sekolah. Keempat, cabaran teknologi. Sebanyak 53.3% guru sekolah rendah dan sekolah menengah bersetuju bahawa faktor usia menjadi cabaran bagi guru bersia dalam menggunakan teknologi moden. Dan yang ketiga, yang terakhir kelima, pengawasan murid dan perkembangan. Majoriti guru sekolah rendah dan menengah bersetuju bahawa PBD membantu mereka mengenal pasti perbezaan kelebihan dan kelemahan murid serta memberi tumpuan kepada perkembangan mereka sepanjang masa. Saya Nur Syahmi Inani akan membentangkan perbandingan guru sekolah rendah dan menengah mengenai kesan pelaksanaan PBD terhadap guru. Yang pertama adalah gangguan terhadap proses pengajaran di mana guru sekolah rendah tidak bersetuju bahawa pelaksanaan PBD mengganggu kelancaran proses pengajaran di dalam kelas. Ianya selaras dengan objektif PBD kerana PBD adalah alat yang digunakan untuk guru sebagai alat diagnostik, pemantauan dan perancangan berterusan mengetahui keberkesanan pengajaran dan pembelajaran. PDP, tindakan susulan untuk membaiki PDP dan memupuk pembelajaran aktif PBD tidak sepatutnya menjadi gangguan kepada PDP, tetapi sebagai sebahagian daripada proses pembelajaran itu sendiri. Tetapi terdapat lima 63.3% guru sekolah rendah tidak pasti sama ada anak murid mereka menguasai kemahiran 3M manakala 66.7% guru sekolah menengah mempunyai murid yang menguasai kemahiran 3M. Ketidakpastian daripada guru sekolah rendah ini bertentangan dengan objektif utama PBD iaitu membantu guru mengesan perkembangan murid secara menyeluruh. So, jika isu ini tidak ditangani, murid yang lemah berpotensi untuk ketinggalan sehingga ke peringkat sekolah menengah Ianya akan menjejaskan keyakinan diri mereka serta motivasi mereka untuk terus kekal bersekolah Seterusnya adalah peningkatan beban kerja Guru perlu berfikiran inovatif dan kreatif untuk mengatur aktiviti dalam subjek diajar supaya dapat menarik minat murid untuk mengikuti pembelajaran yang dirancang supaya objektif pembelajaran tercapai. Kedua-dua guru sekolah rendah dan menengah bersetuju bahawa PBD meningkatkan beban tugasan kerana ia, ianya memerlukan masa dan usaha tetapi hal ini secara tidak langsung memberi kesan positif kepada pencapaian akademik murid kepada kedua-dua jenis sekolah. Walau bagaimanapun faktor seperti jumlah murid yang terlalu ramai, ketidakhadiran murid, kekurangan infrastruktur, pelibatan murid secara tidak langsung meningkatkan uh, beban kerja guru. Guru sekolah rendah dan menengah bersetuju melalui pelaksanaan PBD ini, guru akan dapat memberi maklum balas kepada murid supaya mereka dapat menambah baik hasil pembelajaran mereka di mana menunjukkan perubahan peranan seorang guru ini menunjukkan guru bukan sahaja seorang pengajar tetapi berperanan untuk merancang, melaksana, mentaksir, menilai, melapor dan membuat tindakan susulan yang bersesuaian dengan garis panduan PBD. Kesimpulannya, ramai guru berpendapat bahawa PBT yang dilakukan memberikan banyak kesan positif berbanding daripada kesan negatif. Buktinya, para guru dapat memberikan maklum balas secara langsung kepada murid supaya mereka dapat menambah baik hasil pembelajaran mereka. Kesan positif yang seterusnya ialah guru dapat memahami tahap pencapaian murid dengan lebih jelas. Akan tetapi, tahap penerapan yang konsisten masih memerlukan latihan yang lebih mendalam agar ia menjadi lebih telus dalam menilai murid. Guru di tahap sekolah menengah lebih memilih untuk tidak menggunakan PBD berbanding guru yang berada di tahap rendah. Hal ini kerana bagi guru di tahap menengah, PBD ini kurang sesuai dilaksanakan kerana murid di sana uh, perlu menguasai kemahiran yang lebih tinggi dan kompleks berbanding murid di tahap sekolah rendah. Sekian itu sahaja.